Berus gigi guna kayu sugi. Yang belakang tu jangan gelap nanti keluar gigi. Tapi bohong, om, om. Dengar ni, nak tahu nama saya? Okey, nama saya Dalai Dunia Kena Ramai Sain. Nama saya Ain. Aduh mama, ia dah jadi sepatu merah. Dekat saya terpana. Menyanyi. Okey, kita to be serious, okey? Jawapan dia jawapan atas. Jawapan dia pisang tanduk. Bukan. Tak kena. Habis-habis pisang sedap pisang tanduk. Itu bukan jawapan dia. Sabar. Kesiannya baju merah tu. Lepas duduk terbangun. Daripada bangun ke baring. Percaya saja bimbang. Semua baik-baik saja. Okay, kejap. Kira-kira 3, 1, 2. Yang belakang buat apa tu? Bentang hak pani hai ke ni ma song dai bo song si sai yo ni mo yang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kena duri rasa sakit. Okay. Dalam kampung ada cik ni. Saya nak beritahu sikit. Handsome lah awak hari ni.